lu. Nah. Sampai lu. Nih. Hei. Kencet lah. Bye bye. Lagi ya. Eh. Habis dah. Mau lagi tak? Nak lagi? Mai. Pandai dah. Habis dah. Nak lagi? Ui, banyak minum dia. Habis dah. Okey dah. Eh? Okey. Go. Lagi dah. Lagi. Ui. Minum. Tak mau dah. Okey, bye bye. Jom, nak balik ya, Mak. Hei. Oh, belakang. Hei. Sini. Boleh ya? Bye. Bye bye. Hei. Oh, accept ya. Nak lagi ya? Tadi sarapan minum pagi ini minum petang pula ya. Makan tengah hari. Kenapa? Habis dah ya. Nah. Okey. Ada. Habis dah nyapai. Esok kita bagi minum dalam gelas pula. Ayuh dia. Ha? Kau dalam gelas tak? Tak lagi? Ha? Tak lagi? Dua ayat banyak ni. Lagi. Ha, minum lagi. Ha, lincuy ah, lincuy. Ha. Ha, four time ready. Ha, tambah dah. Habis dah. Kenyang ah. Ha, 4 kali, 5 kali. Baru boleh. Habis. Okey eh. Ha, suruh pula. Ha, minum banyak sangat. Ha, tengok tu. Ha. Dah. Ha, kan? Ha, sumbat dah. Ha, sumbat dah. Minum banyak-banyak sangat. Buang. Dah apa pula? Okey tak? Takut apa pula? Dah. Tapi Tapi belum. Tak ayak lah. Nah, minum ayak. Sangkut apa? Yang sangkut. Minum 5 kali dah minum. Dia. Minum lah. Dia sangkut apa pula.